Dan sebenarnya untuk korang nak tahu, perang di waktu Ramadan ni dah start daripada zaman Israel mula-mula masuk ke Palestin lagi. Pada tahun 1973, ada satu peperangan yang dipanggil sebagai Yom Kippur War ataupun Ramadan War. Sebab time tu pun memang terjadi waktu bulan Ramadan juga. Dalam krisis Palestin Israel ni, dia ada banyak benda yang sebenarnya ongoing at the same time. So, dan banyak yang diperjuangkan pun sebenarnya berkaitan dengan human right. So, if you think you are human, so this is the right thing to do. Saya bagi contoh lah, benda yang paling simple yang kita boleh buat adalah untuk kita sebarkan benda ni melalui kita punya social media. Kalau dulu mungkin isu ni tak diketahui sangat pun, dan masih ramai pun sebenarnya yang tak faham apakah sejarah di sebalik konflik Israel-Palestin ni. Bila dah terjadi social media trending, barulah ramai orang yang cuba mengkaji dan cuba mengeluarkan fakta-fakta, sejarah-sejarah untuk difahami oleh orang awam. Sebab ramai je yang dekat social media ni, they talk about it but actually they don't know about it. Maksudnya diorang just macam bukan boleh lah nak caci maki ke apa kat situ, tapi you don't know what actually the real issue behind the conflict. So basically ada 3 benda yang korang boleh buat secara generally. Bukan korang lah, kita semua boleh buat secara generally, which I can summarize in 3, which is read, write and share. So kita boleh baca information dekat social media. You can even search about it dekat blog, dekat journal, buku sirah. Macam-macam dah orang tulis sebenarnya pasal Israel-Palestine konflik ni. And then second thing, write about it. Tulis apa yang korang dapat tu dekat social media korang supaya awareness tu lebih tersebar lah. Bayangkan kalau setiap orang yang ada social media ni tulis pasal Palestin, confirm lebih ramai gila lagi orang yang akan tahu dan faham sebenarnya apa konflik yang mendasari sebenarnya isu yang terjadi sekarang ni. The last one is you can share about it through small discussion, even repost kat story ke, retweet ke, itu mungkin share dekat social media. Tapi talk about it pun something yang kita perlukan sebenarnya. Baru-baru ni saya tengok macam mana Tuan Nadir sendiri, rakyat Malaysia yang berada kat Gaza tu, dia tulis dekat dia punya channel, dia kata he was very impressed sebabnya ada orang yang dah mula bercakap tentang isu Palestin Israel even waktu beratur nak pergi kedai burger, kan, beli burger sembang pasal Palestin Israel. So it's something yang mungkin dah menunjukkan kesedaran kita sebagai society lah untuk bercakap pasal isu ni di luar juga. In terms of benda ni, sebenarnya benda ni melibatkan geopolitik sikit lah. Sebab semua negara kat dunia ni, bukanlah semua, almost semua negara memang dia tertakluk kepada rules and regulation, international law yang diletakkan dalam PBB ataupun Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu. So dalam PBB ni ada banyak lagi lah undang-undang lain yang sebenarnya violated pun oleh Israel. Tapi in this case, Malaysia memang tak boleh nak hantar tentera darat pergi sana pun. Dan Malaysia sendiri, kita memang tak boleh nak hantar tentera sebab kita pun terikat dengan satu undang-undang di bawah NAM ataupun Non-Aligned Movement ni untuk menjadikan negara kita ni tak terjajah. Kita tak boleh nak hantar tentera pergi negara lain pun. Okay, so macam kita kena protect diri sendiri jugalah in this case sebab kita kena abide dengan international law ni. Even kalau nak hantar tentera pun, dia adalah untuk tujuan misi keamanan saja dan kena minta kebenaran daripada UN Charter. So macam tu lah, complicated sikit lah benda ni. Ada things yang kita kena faham sebenarnya, negara kita ni tak produce and supply military punya aids tau. Sebab kita memang beli semua benda ni daripada negara luar. Satu lagi, takkanlah negara kita nak dilabel sebagai teroris sebab kita attack negara lain ataupun bantu war dekat negara lain. Macam as simple as kalau ada 2 orang nak bergaduh, kan, kau bagi pisau kat seorang lagi tu dan dia guna pisau tu untuk cucuk orang lain lagi. So we still involved in making blood in that event. So kita tak naklah benda tu terjadi, kan. So kita pun tak nak salah faham daripada negara lain. So macam itulah kenapa kita tak supply military kat negara Palestin. Okay, setakat ni bantuan yang kita berikan memanglah daripada segi makanan sebab ni yang urgently needed. Post-war punya aktiviti memang terpaksa diorang hold on lah. Sekarang ni kalau kita tengok dekat social media, tengah trending macam mana diorang tengah buat kempen untuk kembali membangunkan Gaza. So makanan yang kita sediakan tu memang easy access untuk diorang sebab free, kan. Sebab ada yang kehilangan pekerjaan, tempat tinggal. So bantuan makanan ni walaupun nampak hanya satu kotak makanan tapi sangat
sangat-sangat diperlukan untuk diorang pada masa-masa sekarang ni. Korang sebenarnya boleh tengok sendiri dekat social media kita orang ada update macam mana sukarelawan dekat sana, bahkan Tuan Nadir sendiri pun yang ada kat sana dah memang menyampaikan sumbangan yang kita dah collect dekat Malaysia ni untuk diberikan pada orang yang homeless kat sana. Okay, social media awareness yang kita nampak sekarang ni mungkin salah satu yang memang kita mula paling mudah adalah dengan hashtag. Dan kalau sebelum ni kita tengok macam mana hashtag yang ada, contohnya Israel koyak lah, Save Al-Aqsa, Save Sheikh Jarrah. So hashtag ni sampai boleh kena ban oleh Instagram, Twitter. Sebab apa? Dia memang jadi satu gelombang yang sangat besar. Maksudnya apa yang kita buat tu memang sangat-sangat efektif dan menyebabkan lagi ramai orang yang nak participate dalam gelombang ni, walaupun hanya sekadar menggunakan hashtag di social media. Dan sekarang ni kita ada strategi yang barulah untuk memastikan hashtag walaupun hashtag tersebut kena ban, kita guna hashtag yang lebih pro-Israel, tapi kita sampaikan juga berita-berita tentang apa yang terjadi kat Palestin, supaya negara-negara ataupun rakyat yang tak tahu kejadian yang terjadi dekat Palestin ni untuk still dapat juga information tu. Kalau tadi kita cerita macam mana awareness kita dapat create melalui social media, demonstration ni sebenarnya salah satu benda juga yang boleh menyebabkan orang ramai lebih tahu tentang apa yang terjadi dekat tempat lain. Sebab contoh, benda ni jadi kat Palestin, tapi demonstration tu berlaku kat mana-mana di negara barat, bahkan di bandar-bandar utama diorang macam New York, Chicago. So bila benda ni terjadi kat situ, impact dia tu secara tak langsung akan memberikan tekanan politik kepada negara tu sendiri untuk turun padang menyelesaikan konflik yang terjadi dekat Israel Palestin ni sebenarnya. So nak tak nak, walaupun dalam keadaan COVID, kita macam wonder lah kan, kenapa diorang sanggup turun berdemonstrasi kan? Sebab memang ada impact. Kalau kita perasan sendiri pun dalam Arab Spring punya revolution, macam mana demonstrasi yang diorang buat selama berhari-hari menyebabkan satu pemerintahan tu memang boleh jatuh. Diorang boleh tukar pimpinan diorang hanya dengan demonstrasi. Okay, kalau kita cerita untuk short term punya effect dan impact, mungkinlah kita boleh buat demonstrasi, kita boleh gunakan the power of hashtag. Tapi untuk long term punya support, sebenarnya kita sebagai anak muda, kita kena gunakan capability dan capacity kita untuk create bantuan in terms of technology, bantuan in terms of invention yang boleh memudahkan orang Islam yang ditindas ni untuk keluar daripada masalah diorang. Kita ambil contoh lah apa yang terjadi dekat Palestin sebenarnya, specifically dekat Gaza. Macam mana Bridget Al-Qassam ni sebenarnya telah melakukan evolution kepada diorang punya teknologi peperangan ni. Walaupun diorang memang dapat support daripada luar, kalau tak mungkin lah diorang boleh buat produce misail dan sebagainya. Kalau korang pernah dengar Ayash 250, lepas tu drone Shihab, ni adalah teknologi yang latest diorang proudly present waktu war perang Saif Al-Quds ni kan, yang diberi nama oleh Bridget Al-Qassam sendiri. Ini adalah invention yang terjadi selepas 6 tahun. Last peperangan besar-besaran bersama Israel adalah pada tahun 2014. Sejak tu memang kurang dah pertempuran yang sengit sehinggalah apa yang terjadi pada hari ini. Salah satu sebabnya memang sebab Israel memang menyentuh isu yang paling sensitif lah di Palestin sendiri, iaitu mereka mencemar kesucian Masjid Al-Aqsa itu sendiri. Okey, sebagai seorang Muslim, kita sebenarnya tak boleh anggap benda ni hanya sebagai part of human right. Sebab it's obviously memang related. Memang kita dah kena perjuangkan nilai kemanusiaan yang perlu dipertahankan. Nyawa kanak-kanak, wanita, orang tua yang tercedera bahkan terkorban waktu tu. Dan kita sebagai seorang Muslim, benda ni sebenarnya melibatkan akidah kita. Seperti mana dalam satu hadis yang disebut oleh Rasulullah tu, tidak beriman seseorang itu sekiranya dia tidak mencintai saudaranya seperti mana dia mencintai dirinya sendiri. So we have to make actions to show this is part of our love towards our brother and sister dekat situ. Dan satu lagi, they have no other people to rely on except of kita lah, saudara seagama. Kalau kita sendiri tak mempertahankan mereka di sana, tak mempertahankan Masjid Al-Aqsa, siapa lagi yang akan mempertahankan mereka? Okay, jika anda rasa video ini bermanfaat, jangan lupa like, share, komen dan subscribe YouTube channel MyFundAction. Assalamualaikum.